Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Muhammad Syirin Kamaluddin dari Polis Komuniti Bukit Beruang ingin membuat pemasangan PLC. Yeah. First kali daripada 0.0 input pergi ke push button start di sini. Lepas tu push button start pergi ke push button stop. Push button stop pergi ke 0.01 input. So push button stop pergi ke positif 24 DVC. So output output 0.00 pergi ke lampu speed light ni di sini. So daripada lampu tu hijau pergi ke positif 240, negatif 240 pergi ke com 0.00. Siap pemasangan PLC, kita buat yang bukan untuk memasukkan sistem yang telah dibuat. Sebelum kita masukkan, kena pasang supply kita PLC. Lepas tu kita buka aplikasi CX. Thank you.